Gairah antara persahabatan, percintaan dan impian. Dia kan pandai menyanyi kan. Dia tu boleh kena ni. Masa tak pun kan. Kan? Yelah. Kau tak tahu ke dia masuk kontes tu? Kontes? Ya. Kontes? Aku tengok kan tadi. Best? Yang tadi dia ada. Ha. Kontes? Nombor satu dia menang kot. Menang? Menggedik dengan judges boleh je lah. Dia tu sudah sehat kan? Suara, aku rasa suara dia ke laut je. Betul? Macam burung kakak. Burung kakak? Itu pun. Dia rasa panas sekali dia sekarang. Zeti terasa hati dengan perbuatan rakan-rakannya. Lalu, dia pun membawa diri melayan hatinya yang lara. Nah, Zeti, kat sini rupanya. Enggak, kenapa? Kenapa awak nangis ni? Mana ada saya nangis? Ada apa-apa yang mengganggu awak ke? Masuk abuk je. Takdilah, tak ada apa-apa. Tu saya cari awak tau. Saya call, awak angkat. Saya mesej, awak tak reply. Kenapa ni? Taklah. Kenapa diorang langsung buat saya macam ni? Kenapa? Itu salah saya. Budak-budak kelas tu semua. Saya tak tahulah. Hari tu diorang langgar saya. Lepas tu, bila saya lalu je, pandang saya macam... Taklah. Jadi, biasalah manusia kan. Kalau kita lebih sikit daripada dia kan, mana boleh kan? Saya rasa awak teruskan je lah nyanyian tu. Saya akan sokong awak. Tapi saya tak rasa saya lebih pun daripada orang. Saya rasa saya biasa je. Adalah tu Zeti. Apa yang awak lebih daripada diorang tapi... Tapi diorang tak boleh buat saya macam ni. Saya pun... Entahlah, Bella.
Tak apa Jati, saya yakin. Tak apalah Bella, kalau apa pun jadi, saya still rasa saya tahu ada orang lagi yang sayang saya. Saya rawat sebagai orang baik saya. Saya yakin, awak boleh. Mesti awak menang. InsyaAllah, saya akan cuba yang terbaik. Okay. Jom Zati, kita jalan. Jom, saya pun nak lepaskan tension saya. Kau ada di kalaku suka. Nabila, tak adalah saya pilih nota. Ramai juga dalam rombongan nak tengok ke? Pandai ya, eh, awak tu seorang ke? Zeki mana? Zeki, dah ada kemana keluar. Dah ada kemana keluar. Kalau dia macam itu, dia kan akan bayar awak. Sebab itu. Awak ingat sikit. Sikit dia. Nampaklah. Awak dia betul. Untuk kaya, dia terlipai. Dengan awak kan? Minggu lepas, awak tahu kan Zeti masuk kontes? Ah, saya tahu. Dia menang kan kontes tu? Alah, setakat menang Gedi dengan judges tu boleh lah. Saya boleh je. Ya ke? Awak dia betul. Dia tu kan yang mempakai. Kalau awak tak tahu, dia tu dia lagi minat dengan dia kan? Nyampahlah awak ni. Suka dia lah tu. Eh, takkanlah saya suka kat dia. Tak lagi pun kan awak pun masuk juga kontes tu. Ke awak jealous dengan dia ni sebab dia menang? Eh, taklah. Dia tu dah lah suara macam katak menggedik. Pantang lelaki ajak keluar je, on je. Eh, menyampahlah macam tu. Ish, Bella ni. Awak kan kawan baik dia. Awak tak baik buruk-burukkan dia. Sebab sejahat-jahat kawan pun, kita tak boleh buka aib dia. Patutnya kita nasihat kat dia ataupun rasanya awak ni kot yang bermasalah. Saya nasihatkan awak, janganlah macam itu. Itu kan kawan baik awak. Daripada dulu lagi saya tengok awak berdua. Takkanlah awak nak burukkan kawan awak sendiri. Ish, awak ni. Awak suka dia kan? Eh, nampaklah saya awak ni. Untuk kebaikan dia orang, terpaksa juga aku rakam. Macam manalah boleh jatuh ni? Ya Allah. Macam nak balik ni? Sakit-sakit pun handsome kat mamat yang tolong tadi tu. Hei.
Ah, tapi sakit ni. Eh, suara kat kan? Macam ni lah. Hello? Haa, ah, waalaikumsalam. Ya, Kimi. Kenapa? Oh, saya kat Taman Panorama ni. Haa, ah, baru lepas jogging. Adik. Ha? Ah, kenapa ya? Nak jumpa? Boleh je sebab tak ada apa-apa pun ni. Oh, seseorang je ni. Sebab tadi ada gak ajak Bella tapi dia tak nak sebab cakap dia ada kerja. Tapi tak nak beritahu pula kerja apa. Reh. Ah, itulah. Ah. Okey. Jumpa saya kat sini lah. Tak apa, saya tunggu kat sini eh. Tapi cepat sikit eh. Aduh, aduh. Ah, kenapa saya duduk ada aduh? Tak ada apa-apa lah. Ah, okey. Okey, waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hakimi. Ada apa nak jumpa saya ni? Sebenarnya ada benda saya nak beritahu dekat awak. Benda? Penting ke? Apa? Macam gini. Saya dapat tahu ada orang cerita kat saya. Ha? Hari ni awak keluar dengan lelaki. Betul ke? Apa? Keluar dengan lelaki? Ya. Saya dekat taman ni seorang-seorang jogging tadi. Tapi kawan sekelas awak yang beritahu saya. Kawan sekelas tu ramai. Siapa? Dia ni kawan baik awak. Kawan sebantal. Kawan baik? Ya. Sebantal? Hmm. Maksud awak? Macam ni lah, Zeti. Sebenarnya, Nabila yang beritahu kat saya. Apa? Nabila? Ya. Sebenarnya, kawan baik awak tu dah lama dah tikam belakang awak. Banyak benda yang dia cerita tentang awak. Saya tak percaya, saya tak percaya. Dia bukan macam tu. Sebab saya Nabila yang saya kenal, dia sangat telus orangnya, sangat baik orangnya. Baiklah Zeti, saya tunjukkan awak bukti. Bukti awak, bukti maksud awak? Awak dengar perbualan ni? Saya tak ada niat pun nak tipu awak, Zeti. Betul ke ni Nabila? Ya, betul. Pagi tadi saya jumpa dengan dia. Tak tahulah, saya tak diterima lah benda ni semua sebab semua jadi sangat tiba-tiba. Dan saya tak tahulah, saya tak percaya lagi. Tak apalah Nabila. Langkah aku, langkah yang satu. Selangkah ke destinasi impian yang jitu. Biarlah ombak duka mengepas jiwa. Teruskanlah tusukan karat katamu itu. Kerana akan ku genggam setiapnya hingga menjadi debu. Aku adalah diriku. Tiada manusia yang sempurna. Tiada kurnia yang boleh disalahguna. Tiada sesiapa yang mampu menghalang aku. Aku dan kegairahan aku. Gairah menakluk setiap inci impianku. Gairah mencari kemuliaan ilmu. Gairah dalam mengasah pedang potensiku. Kegairahan aku bukanlah seperti kegairahanmu. Gairah aku adalah demi perjuangan hidupku. Akan ku cantas semua duri yang meracuni tatiku. Percayaanku terhadap dirimu kini sudah berkubur 7 kaki dalamnya. Tak usahlah kau gali semula. Teruskanlah langkah tarik kianatmu itu. Dandanlah secantik kata-kata nistamu. Kaulah manusia bertopengkan haiwan. Di mana kewarasan akalmu setandus kemarau senja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin hadirat yang saya hormati sekalian. Okey, malam ini adalah malam-malam yang kita tunggu, iaitu malam sibu bintang yang mungkin sempat yang ada di sekitar kawasan ini. Okey, untuk tidak melewatkan masa lagi, kita teruskan dengan peserta yang pertama, iaitu Zeti. Bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship there. See how I live with every piece of you. I don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, a reaching a fever pitch. Dengarkan rendangan lagu daripada peserta yang kedua, iaitu Bella. Semakin ku buru bila bergema laungan gempita, harapan bernyala, nadiku berganda. Gemuruh jiwa, semangat membara, dari puncak ingin ke angkasa, berkalungkan bintang berkelipan, menyerlah jauh dari yang biasa. Kita akan terpisah.
awak Siti, awak bila kat sini? Saya dimotivasi dengan pelajar kat sini. Awak ke? Oh, saya lecturer part-time je kat sini. Okey, saya nak balik kan. Siti, saya nak tanya awak. Saya dah lama mencari awak. Ke mana lah sekarang ni? Saya ada je. Cuma... cuma apa, Siti? Cuma saya tak dapat lupakan apa yang awak kat saya masa kita kat universiti dulu. Tak apalah, Siti. Saya faham apa yang awak rasa dengan awak, kan? Lepas tu, saya pun dah try cari awak. Tapi, saya tak jumpa. Saya pun tak tahu awak kat mana, kan? Saya harap awak dapat maafkan saya. Saya dah lama maafkan awak. Tapi, untuk lupakan apa yang awak kat saya pun susah. Kaulah yang selalu, selalu menemaniku, mendengar kisah pahit manis hidupku. Kaulah yang di situ, setia menungguku. Kaulah yang satu, menjadi sahabatku. Baby, I love you, love you.
Hello, assalamualaikum. Nama saya Hakimi dalam watak ini. Bye bye. Tak ramai sangat.